Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Selat Kelang, Dato' Abdul Rashid Asari menyerahkan nasibnya dalam Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu kepada pucuk pimpinan tertinggi parti itu. Abdul Rashid berkata beliau sedar implikasi yang bakal diterima selepas mengisytiharkan sokongan kepada kepimpinan Menteri Besar Selangor Dato' Seri Amiruddin Syari. Kata Abdul Rashid, beliau menerima segala keputusan parti berhubung tindakannya itu. Saya faham apabila buat keputusan, sokong Kerajaan Selangor. Perkara ini akan dirujuk ke pimpinan tertinggi Bersatu. Terpulang kepada mereka, saya terima saja sebab keputusan saya muktamad. Katanya pada sidang akbar berkenaan, pendirian beliau menyokong kepimpinan Menteri Besar Selangor pada Isnin. Beliau bagaimanapun memberitahu masih kekal sebagai Ketua Bersatu Kapar, walaupun pihaknya dimaklumkan Presiden Bersatu, Tan Sri Muhyiddin Yassin telah meminta pimpinan negeri untuk mengambil ahli bahagian berkenaan. Ditanya berkenaan status ADUN yang dilucut serta-merta, susulan pindaan di bawah Fasal 10 Perlembagaan Bersatu, Abdul Rashid berkata perlembagaan itu belum boleh digunapakai, susulan belum mendapat kelulusan daripada Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS. Kebiasaannya jika ikut perundangan, perlembagaan yang ingin dilaksanakan adalah selepas mendapat kelulusan ROS. Jadi pada saya, tindakan Bersatu memindah perlembagaan tersebut adalah untuk masa depan parti dan tidak boleh digunakan pindaan tersebut kepada mereka yang telah mengambil tindakan awal beri sokongan kepada pihak lawan, katanya. Dalam pada itu, beliau menafikan dakwaan tidak sehaluan dengan pengerusi Perikatan Nasional PN Selangor, Dato' Seri Mohamed Azmin Ali yang menjadi punca kepada keputusan memberikan sokongan kepada pentadbiran Kerajaan Selangor. Saya sebenarnya tidak ada masalah dengan beliau, tapi keputusan yang diambil ini selepas melihat banyak percaturan dilakukan dalam Selangor tanpa pedulikan saya sebagai pengerusi Bersatu Selangor. Soal perselisihan pendapat dalam parti, saya rasa ini isu dalaman parti. Mungkin ada mahu mendapat kuasa lebih dalam parti, jadi mereka bersekongkol untuk tolak saya dari Selangor. Itu sebab saya tidak dipedulikan lagi, katanya. Beliau pada masa sama tidak mahu terlalu memikirkan nasibnya pada penggal akan datang, namun memberitahu selama bertugas sebagai ADUN Pembangkang sebelum ini, beliau tetap memberikan hikmat sebagai dilakukan ADUN Kerajaan. Dari mana budget, jangan tanya, sebab pada saya jika niat mahu tunaikan amanah yang diberikan, rezeki akan datang dari mana-mana, tapi sudah tentu saya guna duit poket sendiri. Itu sebab dapat undi paling banyak, katanya. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Selat Kelang, Dato' Abdul Rashid Asari menyerahkan nasibnya dalam Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu kepada pucuk pimpinan tertinggi parti itu. Abdul Rashid berkata beliau sedar implikasi yang bakal diterima selepas mengisytiharkan sokongan kepada kepimpinan Menteri Besar Selangor Dato' Seri Amiruddin Syari. Kata Abdul Rashid, beliau menerima segala keputusan parti berhubung tindakannya itu. Saya faham apabila buat keputusan, sokong Kerajaan Selangor. Perkara ini akan dirujuk ke pimpinan tertinggi Bersatu.
Terpulang kepada mereka, saya terima saja sebab keputusan saya muktamad. Katanya pada sidang akbar berkenaan, pendirian beliau menyokong kepimpinan Menteri Besar Selangor pada Isnin. Beliau bagaimanapun memberitahu masih kekal sebagai Ketua Bersatu Kapar, walaupun pihaknya dimaklumkan Presiden Bersatu, Tan Sri Muhyiddin Yassin telah meminta pimpinan negeri untuk mengambil ahli bahagian berkenaan. Ditanya berkenaan status adun yang dilucut serta-merta, susulan pindaan di bawah Fasal 10 Perlembagaan Bersatu, Abdul Rashid berkata perlembagaan itu belum boleh digunapakai, susulan belum mendapat kelulusan daripada Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS. Kebiasaannya jika ikut perundangan, perlembagaan yang ingin dilaksanakan adalah selepas mendapat kelulusan ROS. Jadi pada saya, tindakan bersatu memindah perlembagaan tersebut adalah untuk masa depan parti dan tidak boleh digunakan pindaan tersebut kepada mereka yang telah mengambil tindakan awal, beri sokongan kepada pihak lawan, katanya. Dalam pada itu, beliau menafikan dakwaan tidak sehaluan dengan pengerusi Perikatan Nasional PN Selangor, Datuk Seri Mohamed Azmin Ali yang menjadi punca kepada keputusan memberikan sokongan kepada pentadbiran Kerajaan Selangor. Saya sebenarnya tidak ada masalah dengan beliau, tapi keputusan yang diambil ini selepas melihat banyak pecaturan dilakukan dalam Selangor tanpa pedulikan saya sebagai pengerusi Bersatu Selangor. Soal perselisihan pendapat dalam parti, saya rasa ini isu dalaman parti. Mungkin ada mahu mendapat kuasa lebih dalam parti, jadi mereka bersekongkol untuk tolak saya dari Selangor. Itu sebab saya tidak dipedulikan lagi, katanya. Beliau pada masa sama tidak mahu terlalu memikirkan nasibnya pada penggal akan datang, namun memberitahu selama bertugas sebagai adun pembangkang sebelum ini, beliau tetap memberikan hikmat sebagai dilakukan adun kerajaan. Dari mana budget, jangan tanya, sebab pada saya jika niat mahu tunaikan amanah yang diberikan, rezeki akan datang dari mana-mana, tapi sudah tentu saya guna duit poket sendiri. Itu sebab dapat undi paling banyak, katanya.